masak lemak pucuk ubi tempoyak. Sekarang saya nak petik pucuk ubi lah yang mak saya tanam. Masak lemak pucuk ubi tempoyak kena daun kunyit. Ini pun mak saya yang tanam. Bahan-bahannya 2 batang serai, bawang merah, bawang putih, cili api, kunyit hidup, beberapa helai daun kunyit dan pucuk ubi. Ikan bilis, tempoyak dan 1 mangkuk santan. Celurkan pucuk ubi. Bahan-bahan yang dihiris halus, pucuk ubi yang telah dicelur, daun kunyit dan juga serai. Bahan-bahan yang ditumbuk, cili api, bawang merah, kunyit hidup, bawang putih, ikan bilis dan juga serai yang telah dihiris tadi. Masukkan santan. Dan juga bahan-bahan yang telah ditumbuk ke dalam periuk. Seterusnya masukkan pucuk ubi dan juga daun kunyit yang telah digiris. Serta tempoyak. Nak masukkan petai pun boleh, tapi saya tak ada petai. Masukkan asam keping, biarkan ia mendidih seketika. Kemudian masukkan garam. Dan bahan perasa. Inilah masak lemak pucuk ubi tempoyak. Sedap dimakan dengan nasi panas-panas. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe.